Dalam pada itu, 5 pemain akan digugurkan untuk melengkapkan seramai 23 pemain yang menggalas cabaran Malaysia ke pusingan kelayakan Piala Dunia Jun nanti. Jelas pengendali Harimau Malaya Abdullah Saleh, ketika ini beliau mempunyai 28 pemain yang menjalani latihan pusat. Yeah, plus JDT and Pahang, we got 28 players and we can register 23 players. So 5 of them will be out after most probably after Hong Kong. Pusingan kelayakan Piala Dunia akan bermula pada 11 Jun di mana Malaysia akan melayan kunjungan Timor Leste di Stadium Nasional Bukit Jalil. 5 hari kemudian, Malaysia akan berdepan Palestin sebelum sekali lagi berdepan Timor Leste.